Hey, you know what's funny? What? Your face! Dek, you ke mana? Dekat hati awak. Seriously, dek, you ke mana? Dekat hati awak lah. Tak nak awak lah. Aku terkunci dalam kandas! When girls on period. Just want to be alone! Damn! Bang, kenapa kita senyum tidur malam tu? Mimpi kita. Mimpi apa? Mimpi kawan baru. Ish, kita tu. Cara lelaki nak ajak perempuan menikah. Sayang, sedihkan you jadi isteri I. Cara perempuan ajak bernikah. I mengandung anak you. Dek, umur berapa? 19. Asal kecil sangat? Entah. Birthday bila birthday? Birthday tunjukkan ketinggian. Ma, boleh tak keluar lepak dengan kawan? Tanya apa kau? Abah, boleh tak keluar dengan kawan? Tanya mama kau. Haa! Bro, hari ni birthday aku. Lah, iya ke? Happy birthday. April Fool. Kau tahu tak April Fool tu haram? Good morning, students. Welcome to my math class. Today we'll be having a first ever maths field trip in this street. It's to hell. A new soul came into this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and. Let's do it like I can. No. Kau pula, I dengar. Eh bro, nak nama kau boleh? Mana tu boleh lepak lagi ke? Boleh. Okay, jap. Mana info aku tadi? Ya Allah, sekejap lah bro. Jap, ya Allah. Universal. Some people want it all, but I don't want nothing at all. Hey, lambatnya kita depan ni, bodoh! Bro, kau cakap dia bodoh pun, kau ingat dia dengar ke? Bodoh lah hang ni. Nah, bawa. Terima kasih. Bawa mi balik je lah. Kenapa pula? Mom, can I go out? No. Do your homework and clean up your room. Instance game. Hello. Hey bro, kau tidur ke? Eh tak lah, aku tengok koma babi. My happy little pill. Take me away. I suka you. I dah ada orang lain. Story of my. Kau takkan dapat jumpa aku. No, no. Bro, game je bro. So, which one you wanna buy? I just wanna say that Aiman Apple's real, you know? Aiman Apple's here. Nadi Apple tak real doh. Bro, boleh tolong tutup lampu tak? Turn off the light. Aku suruh tutup lampu je lah, sial. Sayang, baju maroon hitam ke biru cantik lagi? Hitam cantik lagi. Tapi aku suka maroon. Dah tu, kenapa tanya? Slow je. I want you to talk dirty to me, babe. Well, I haven't showered for 5 days. Awak-awak, banyak-banyak pintu. Pintu apa yang terbuka luar? Pintu hati saya. Hish, salah lah. Pintu taubat. Yeah! First, let me take a selfie. Ya, apa kau buat kat dalam tu, ha? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cause I make sure to keep my distance, say I love you. Let's play. Play. The soft dial. Hey bro, aku nak cakap something. Apa dia? Tak ada apa-apa lah. Baik kau cakap. Aku tumbuk kau kan. Orang pirwe kan berjalan, pacak ke depan, naik 18. Girl, you got a date? Oh no, or you want a date? You have to date me, you know, you have to. Annoying friends be like, told ya. Oi, ay man! Tell me about the challenge. Stop, don't talk to me. Loser, lame, is wanna be like, oh, totally. Stop waving your banana in my face, I don't even want it. Just kidding, I got it. Boleh saya tanya sesuatu? Boleh, apa dia? Ya, itulah tadi pertanyaannya.
Aiman, sini. Apa dia? Cuba baca ni kuat-kuat. Saya suka Siti. Siti! When you're all alone at the basement, kau pakai this lah. What the fuck is that? Shit. Di mana bro? Kau tak boleh ke bagi aku rehat dulu? Come and tips, man. Merajuk lah tu. Oi, Aiman. Tinggi ke kau? Oi, sorry, oi. The Vine trying to be like. 21. A potato flew around. So, ada orang nak dengar kita cakap Sarawak. Mun kami kelakar Sarawak, kita faham siapa di kelakar kami. Exactly. Huh. Hey, how about you and me iftar together? Iftar nak, takpelah. Aku rasa aku dapat buat ni. Aku rasa aku dapat. Apa benda ni? Takpelah. Tak tahu apa bosannya dia nak tunggal. Selalu seorang kat rumah! Wei, cuba tolak hidung kau pergi atas. Ada something ah? Ada apa? Aku nampak babi. Hai, tahu mak dengar kami kelakar Sarawak nak? Tahu kami kelakar Sarawak, kami nak badar sama dengan ayah. Maaf saya mati ni, bawa memang cun. Tak sakit lah. That fufu lamb shit, I with it. I don't really know what's the lyric. Gratata. Oh my god, kau pekan! Kau pekan! Asal Vine hamba sangat. Ingat lawak ke? You little stupid ass bitch, I ain't fucking with you. Sungguh sepi, I need a girlfriend baru. Tak ada orang nak dengan aku. Hi, I just want to tell you that I like you. What? I mean, I like the alphabet of you. Lu siapa? Gangster. Lu ingat lu gangster belum pernah kena. Why are you late for your class again? Sir, you're lucky that I came to school. I thought I saw a putty cat. I did saw a putty cat. Street, I hear yak. Man down, where you from? Yeah, sebelum saya ambil tender. Assalamualaikum, brother. Waalaikumsalam, sister. You are money. No, I'm Aiman. You know what to do with that big fat butt. Wiggle. Why am I always so late, girl? Where do you live? With my parents. Where's your house? Next to my neighbor house. Where's your neighbor house? If I tell you, you won't believe me. Tell me. Next to my house. Okay, selamat pagi kelas. Sebelum saya start ajar, saya nak tanya sikit cara kat belakang tu. Kenapa tak follow back saya kat Twitter lagi? Awak famous sangat ke? Tak boleh follow? Bila dah bosan sangat dalam kelas kan, kita ambil selfie. Abang kan nak jumpa Princess Merida. Hello, I'm Merida. Aiman Aziz. Aiman. Oh, Aiman. Apa, Mak? Aiman. Apa dia? Ada. Dia tak apa-apa. You got a bae? Oh no. Kalau dia tak ada bae pun, macam dia nak dengar orang pendek. Aku tahu aku pendek. Wiggle. I wish that I could be like the cool kids. You been doing any drinking tonight? Expectation. Reality. Hei, lawa gila perempuan tu. Bro, muka lawa tapi hati dia tahu bro, jangan judge dia. Aku cakap dia lawa je, aku over sangat bahan. So, you want to know what's the best thing of being small size? Still got the right lah. Yes! Ma, bila nak keluar ni? Cik dah cemui. Hang, tanya aku sekali lagi, aku capai mulut hang. Balik Malaysia. What the fuck is that, man? Oh, don't worry. Semua iPhone user bangga sebab dapat buat macam-macam emoji.
Android user be like, please lah, aku nampak petak kosong je. Aiman, tolong ambil pers mama dulu. Tak jumpalah mama. Alah, mama jumpa macam mana? Mama hebatlah. Bro, bro, aku nak beritahu kau rahsia ni. Ah, apa dia? Mana boleh beritahu rahsia? So which one of you is Shasha and which one of you is Shaza? She's Shasha and I'm Shaza. So you're Shaza and you're Shasha? No! Mak, nak yang ni mak, nak yang ni mak. Mak, nak yang ni mak. Awak kena faham, peraturan sekolah rambut mesti macam ni. Tapi cikgu, saya suka rambut saya sekarang. Masalahnya, awak tu lelaki. Is your name Sabrina? Cause I rasa macam nak minum air Rivina. Okay, that's all, I'm sorry. Is it just me? Oh. Divergent. Almost sound like... Divergent. 2, 3. Okay, sekali lagi. 2, 2. Do you guys wanna know why I love seeing the toilet so much? It's because it sounds so much better in here. Like them. Ah, sakit dah bodoh. Anak tunggal memang selalu main seorang. Tak apa. How nervous were you guys watching this game? I was really nervous. Fucking right in the pussy. Okay. Damn, you got a bit? Oh no, or you got a boyfriend. Okay. Is your name Kiss? Cause you and I, we should kiss. See how strong we hit the Mount Fuji in Japan, yeah? Bila sekolah nak cuti. Bila cuti nak sekolah. Bila sekolah nak cuti nak sekolah tapi banyak sangat sekolah tak nak cuti nak buat macam mana? Knock. Really dude, come on, play with me. Who's there? Surprise. Surprise who? Surprise, motherfucker. What? Scared game. Ah! Bobby. Kill me. Oh, yum, see it. Okay, dah sampai. Jangan lupa tutup pintu. Tutup pintu lah, Bukimak! Ah, apa kau cakap? When I was like 5 or 6 years old, this is my jam. Ada! If VINES kerja kat McD. Hai, selamat datang ke McDonald. Makan sini. Oh no. Hal bukan tidak lho. I wanna fly, can you take me far away? Scare game. When I say ah, you say annoying teachers be like, awak sepatutnya dah tahu ni, kita dah belajar waktu form 3. Cuti semalam pun aku tak ingat. Hello! I guess I'm home alone. So, I rule this house. You guys should know that Aiman Apple is real. Okay, pelajar, saya akan nagihkan kertas soalan sekarang, ya? What the fuck is this? What the fuck? Berapa result kau? Satu je. Satu A ke? Satu je lah result aku ambil SPM je pun. Lawak sial. Eh bro, kau makan apa tu? Makan nan. Lawak hamba sial. Eh macam aku makan roti nan lah. Bodoh. Cikgu! Nak pergi tandas. Cikgu tak nak pergi tandas. Cikgu nak masuk je lawak ke? Oh my god! Oh my god! A. Tujuh A satu B je. Ni je aku dapat. Sial lah. Oi sial, tak boleh bersyukur ke? Mana? Awak kat mana? Awak kat mana? Awak kat mana? Awak kat mana? Cikgu, nak pergi tandas? Tadi dah lama pergi tandas, so sekarang tak boleh. Babi tu tadi borong diorang, bukan borong aku. Okay, kelas buka buku 150. Cikgu cakap apa tadi? Itulah lain kali dengar. Kau macam gitu. Apa awak cakap tadi, Aiman? Lain kali dengar. So, ia nak aku beatbox. Knew you were trouble when you walked in. It's a shame on me now. I leave for 2 seconds.
fuck with me way back then, but how about now? Cause I'm up right now. And you suck right now. Bila orang tu bercakap tapi tak pernah berhenti. Are you done? Are you done? We've been waiting and dreaming, we've always. The full name, should I read it? I didn't know it's the lyric, gratata. Mana awak yang suka kau tu tengok kau? Ha, lama dia tengok aku. Nak buat apa ni? Ha, senyumilah. Kenapa kau tak tegur dia? Selfie. Get one friend. Aiman. Ah. Full puasa dulu, baru Atok bagi duit raya. Atok duit raya. Puasa penuh tak? Puasa, puasa, puasa. Hmm, bagus, bagus. Nah, duit raya. I need a girlfriend. Evelyn, kau, I need a girlfriend. Do you wanna have a bromance? Isn't that kinda gay? No, it isn't anymore. I'm walking out the door. Please don't go away. 1, 2, 3, 4. Bro, ada siap assignment tak? Assignment apa? Bila dia bagi? About a week ago? Tak lah, pain tu. Jom lah repair barang. Cepat, cepat, cepat. Latihan kebakaran. Let lu tak mati pun. Hai. Black bag, can you teach me how to use this? Shuffle 1, chopper, stick up your asshole. Or shuffle 2, chopper, stick up your asshole. I wish that I could be like the cool kids. Like the cool kids. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? You got a bae? Oh no! Do you want a date? Oh no! Yes. Hold on, babe. Kamu jalan pasca ke depan. Naik satu lapan. I know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle. Yay, syaitan nak kena ikat. Aku rasa satu lagi kot belum. Kau cakap apa ni? Kau lah syaitan yang belum kena ikat tu. Oh, video nak. Sakit nak. Eh, kau tahu tak cerita semalam kan? Eh, man, awak nak mengajar ke? Boleh juga, cikgu. Okey, saya tengok kamu mengajar. Okey, murid-murid, kelas dismiss ya. Bangun pagi. Pakai baju. Lupa mandi. Bila main phone kawan, jangan lupa delete. It's a video, not a camera. Video pun dah. How to learn Chinese 101. Ni si lok ma. Ni si lok ma. Betul lah. Tui. Tui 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 tui. Yes yes go go go. Go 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 go. How to make a vine 101. Kena ada confident. Kena masukkan idea dalam 6 saat. Tak kisah lawak ke tak, yang penting kau happy. One left. What peace. Love you. Afi. Lu nak cerita cerita banyak. Kau buat apa pun tak ada orang gelak. Ni Ali Cafe kuat. Fire in the hole. And I kinda don't want none unless you got buns, hun. Oh my god. Man. Shh, I'm gonna screw you. Shy, shy, shy boy. First, let me take a selfie. Aku bukan nak cakap aku benci kau, tapi kalau kau kena langgar kereta, aku yang pandu kereta tu. To the basement people, to the basement. But first, let me take a selfie. It's gonna be the best day. Eh, alamak. I'm so boring. Please bring me out. Selamat malam kepada semua pendengar-pendengar Royal Swag FM. Saya DJ Aiman akan menemani anda. And my heart is broken. All my scars are broken.
say thank you for playing with us, and I really hope to see you soon. Try jumpa telefon. Apa? Tak adalah sebab aku tengah bosan ni. Hello? Tenang. Okay, murid-murid, apa cerita-cerita anda? Saya nak jadi doktor, cikgu. Tenang. Apa cerita-cerita anda? Jadi kaya. I want to change the radio station. Hold on, dude. Oh my god. Sabra. Sabra, you sell weed? Yeah, bro. Can I buy some? Yeah. Why were you recording? I'm a cop, nigga. Oh my god! Excuse me, nak tumpang tanya boleh? You nak pergi mana? I nak ke hati awak. Jol. Eh, man, aku nak keluar ni. Kau tak nak apa-apa ke? Kau nak pergi bazar? Eh? Okay, jap. Aku nak ni. Nak apa? You're so tired. I'm no ride. You think she wants to be our Cinderella or an... Or... Tak ada lagi. Kan saya dah. Kita mau deh. Kasih mau. Lepas setiap tadi kita nikah, okey sayang? Okey. One eternity later. Ha, bila nak nikah? Tutulah ilmu sampai mati. Sekian kan. Baiklah babi siang. Bila kat sekolah kita minta tunjuk ajar cikgu tapi dia ajar pelajar lain. Help me, nigga! Life of a lame shit, I'm quitting. I don't really know the lyrics. Kratata. Hello, Hekal. Kau mau klien aku ke apa tak? Hanya yang bagus yang ingat eh. Of course lah, aku tak bagus saya kau. Kau ingat kau siapa? It's like my mirror. My mirror staring back at me. Dah mirror memanglah. Bruh. Aku rasa macam nak tinggalkan dia lah. Cuba kau tutup mantel dulu. Apa kau nampak? Tak ada apa-apa. Tu tak kau bodoh. Ya puan, saya dengar anak puan okey je. Ha kan? Ya! Ha, puan dengar tu. Semua okey kan? Everybody hate who we just call them fans though. In love with the money, I ain't never letting go. Psst, let me tell you something. You wanna know what sucks? Have a crush? That doesn't know your exes. That sucks. Peace out. Alah, dia suruh minum pula. Dah lah, aku nak kencing ni. Bila perempuan bergosip. Boleh tak saya nak dapat duit raya? Full puasa dulu, baru atuk bagi duit raya. You nak makan apa? Kau suka you. Nasi goreng? Tak nak. Roti nak jual latif? Tak nak. So, you nak makan apa ni? Kau suka you. Bila kawan kita tahu kerja rumah dah siap. Eh bro, kerja rumah solat dah siap. Dah. Pinjam. Bila jumpa cikgu kat luar kawasan sekolah. I would like to say... Nak keluar lepak tapi tak ada duit dalam dompet. Swag. Shh, scare cam. Ah! Oh my god. Sial kau ni. Anak tunggal memang macam ni. Assalamualaikum brother. Waalaikumsalam sister. You are money. No, I'm. Macam comel. Aku tidak kisah, aku fikir kau siapa. Inilah diri aku. Ayah nak duit, nak beli game. Aiman, zaman ayah dulu Aiman. Kalau tak nak bagi, cakap je. Kau habis tinggal aku ni. Let it go. Bro, kau tahu tak esok hari apa? Hari Raya. Apalah, hari Senin lah bro. Sayang, kenapa you suka I? Banyak lagi papa cantik luar sana. Sebab you cantik? Tak. Sebab you comel? Tak. Kau nak apa? So how can acid and alkali become neutral? Because it's already neutral. Because? I don't know. Think about it. Oh my god. Budak Subang Jaya memang ada gaya. Macam hari-hari tukar tire. Sebab jalan berlubang macam siap. Seen in the
little black dress. Watch out for those eyes, cause she's armed and dangerous. Like bow. Okay, last muka buka surah 49. Cikgu kerja. Hey. The pickup lines. Your name is Nashimi, cause you're my permintaan hati. To all those VINES out there, just keep doing what you're doing. Cause it doesn't only make you happy, makes everybody happy. If I could write you a song to make you fall in love, I would already have you up. Bro, belanja lanjut. Nak pergi mana? Kita pergi jalan yang benar. Oh my god. Okay, belanjaan masa dah tamat, anda boleh letakkan pen anda sekarang. Belum lagi, belum lagi. Saya cakap letak pen anda sekarang ya. Lek lah, pen je pun bukan pistol. Aiman, nak makan pizza ke? Nak. Too bad, mama dah buat ikan masak merah. Ya Allah, main perasaan betul lah. Fuck it up, fuck it up. Don't give a shit anymore. Sarawak dekat mana? Dalam Malaysia ke? Ni kau ni bodoh ke apa? Makan apapun minumnya, Milo Pink. Makan apapun minumnya, Milo. What is it that you're saying? Piece it up with this piece of love and this piece of love. Oh my god, this is my jam. Cikgu cakap apa ni? Nanti nak makan apa eh? Bila nak balik ni? Coming true, big clock here. This is that ice cold Michelle fight for that white. Oh my god, oh my god. Macam mana sekolah tadi? Mak betul nak tahu ke? Mak tak nak tahulah. Tidak pernah ku rasa perasaan yang begini. Skakam. Ah! Cik ni dah lama dah tak buat vibe. Cik pun nampak tua. Nampak ni? Dah ada facial hair lah. Ah, esok final baru nak belajar. Eh, babi, aku tak kacau kau kan? Kami mengucapkan Selamat Hari Raya! Kenapa kecil sangat ni? Tak makan ke? Kurusnya. Makcik, dah puasa memanglah kurus. Maksudlah korang sebab bagi surprise ni walaupun macam kau kuasa gitu. Apa nama kau? Aiman. Aiman. Aiman tak kisah. Aiman tak kisah. Aiman tak kisah. Aiman tak kisah. Aku tanya apa khabar? Alhamdulillah aku sihat. Aku tanya apa khabar? Aku sihat! Yeah. I cannot put your ass on my dick and pose on shit. I cannot freak my shit. Hey, budak ni calling je. Aiman, awak dah solat? Awak dah solat? I wish there's food in front of me. Bro, kenapa ingat? Aku on je. Syajum. No problem. Kibri nak tak? Kibri. Oh, haram bro, haram. Aiman! Ya, yeah, mak. Excuse me? What's your tongue? Hey, attitude! What? Nerds be like. You're such a cutie 3.1 for two. Dede, nak buat vine tak? Nak buat vine tak? Apa? Say something, I'm giving up. Perfume mulut lah, apa pakai mulut lah. Muak. Ya, bersama saya dalam rancangan Jalan-Jalan Cari Makan. Ada saya suruh awak kemas barang? You got it, babe? Unless you wanna be somebody else, don't let society keep you from being yourself. You know what to do with the big fat bird. Wiggle, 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 ta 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 ta.
Ujma! April ada, Nadi ada, Ahmad ada, Syai ada. Eh bro, apa password wifi ke aku nak pakai? Kat rumah aku tak ada wifi lah bro. Tak apa bro, aku faham, tak apa. When I met you in the summer. Kalau dalam toilet mesti dapat ni. When I met you in the summer. Man, jom pergi makan McD. McD, McD, aku muak atau tak muak? Assalamualaikum, I would like to wish my Muslim friends Selamat Hari Raya, maaf Zahir dan Batin. Cikgu, boleh saya pergi ke tandas? Kamu sepatutnya pergi masa rehat tadi. Maaf cikgu, tak sangka pula nak kencing buku jadual. So today is a national sibling day. Let's take a picture. Dek, mana kau dek? Dah ambil gambar. Lupa. Aku anak tunggal. Wey, tu siapa? Tu gangster. Itu gangster, lu siapa? Bapailang. Bailang, banyak tak aku tu. Reality. My mirror staring back at me. Hey baby, you know I miss you so much. Come here. Okay, ini berapa? Oi, ini RM10 saja. You gula customer mah. Yalah yalah, RM9 lah. I know you for a long time. Yalah yalah, RM8 lah. Nyap sayo. Nyap sayo. Yeah. Woo. I feel good. Say na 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 na. Drop that nay-nay. Cik adik jual apa ni? Saya jual baju, kainnya lembut je. Awak minat ke? Oh tak, saya main kat awak je. Bro, bro, bro. Pada ya, aku ada teki-teki. Kalau gajah terbang, nampak apa? Nampak perut? Salah, nampak sangat menipu. Oh. Tell them haters. You mad, bro? Is you sad, bro? You just mad cause I got more swag, bro. Hey. Ayah nak, ayah nak. Bila lepak semua jadi anti-social. Never let you down, siapa tak nak balik. Bilang sama gua, siapa tak nak bawa balik. Buh, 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 buh. Kau pahal aku dah batal gila sial. Look at all those Nemo. Sometimes it's hard to face reality. When someone accidentally step on my shoes. Hit your hands off my joints. Narrow-minded people be like, oh, kau harus awak. Oh, kau tinggal atas pokok ni kan. Stupid. It's dashing time. Right, motherfucker! This is why you don't have a girlfriend. Because you are the problem. Me. I guess I'm a loser. Mula menggelabah, bibir ketip-ketip, berjuba jawab pantun wah. Bukan kenyang isap ibu dari petik bunga. Ayah already have you up under my arm. I used up all of my tricks. I hope that you like. Ya boleh tak? Hey yo, Aiman. What? Eh, sekarang pukul berapa lah? Typical student doing their test. Lakon je lebih. Leg up. Aku dengar kau takut dengan serangga, betul tak? Lawak lah kau ni. Eh wah, kau takut dengan apa? Aku takut dengan Tuhan je. Dear crush, you should know that I do exist and I'm here waiting for you. Benci you, tak kawan you lah. Bukan macam bunyi, goblok you. I am follow you. Jangan. Tapi saya pun pasti dengan macam mana jadi ni. Itu tentuan ilahi. Tuhan saja. Harap faham. Thank you. Ya pasal melodi macam ni. Bye Aiman. I'm gonna miss you. Bye. Don't dance. I'm sad here. Damn you. You distract me, but I'm distracted without you. I don't know how to focus, baby, teach me how. Weh, kau dah siap kerja rumah belum? Sekolah tak lama lagi tu. Kerja rumah tu apa bro? Sekolah tu apa? Setiap kali orang buat vine, kita perlu revine. White people be like, weather here is quite cold.
Oh my god, I can't believe this. Do you know that shark in PM is ikan you? You should know, cause I love you. Oh. You're so sweet, I bought you a bouquet of grilled cheese sandwiches. Now watch me whip, now watch me nae-nae. Okay. Now watch me whip, whip, watch me nae-nae. If you close your eyes. Letak dulu. Kenapa perempuan suka straighten rambut? Supaya dia nampak panjang dan cantik. Okay, tell me again how you burn your penis. Ini apa ni? Macam dari tandas je. I got a question! How can you give somebody space? Hmm. Isi capu aku lah jadi neutral, cikgu. Aiman, where do you want to go? I want to go to your house. What? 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 Come on, Ray. Bila orang fikir tu selfie. Hey, where did the chicken cross the road? To get to the other side? No, to get to your house. What? Knock, knock. Who's there? The chicken! Ba, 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 na, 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 na. Perempuan lebih prefer lelaki jahat daripada lelaki baik. Lepas tu, cakap semua lelaki sama. Satu je nak cakap. Kau bangang. Ingatlah Tuhan! Ingat Tuhan! Dek, mak suruh. A potato flew around my room. Mak? Awak ni pendek lah. Mana dia pendek? Pendek. Begitu cikgu. Cikgu! Okay, sorry. You pandai berenang ke? Tak. Anjing ke you pandai berenang? You pandai berenang ke? Still lah. Oh, you anjing rupanya. Cuba teka aku jumpa siapa. My happy little pill. Take me away. Make the money clap, clap, clap. I make the money clap. For those eyes, cause she's armed and dangerous like bat. Don't drop that iPhone 5, nanti kau merana. Sir, sorry lambat sir. Ni kenapa lambat masuk kelas? Sebab saya tak nak dengar alasan. Datuk kenapa tanya? Okay, my read, siapa ingat mata pelajaran semalam? Aiman, apa kita belajar semalam? Cikgu. Perkara yang lepas, usah dikenal. Pistol, gratata, machine gun, gratatatatata, submachine gun, gratatatatata. Woot, sudah sampai. Okay, masa diberi 2 jam, anda boleh baca dulu. Anda boleh mula dalam masa 5 minit. Everybody wake up, come on, let's not be average. Let's do something extraordinary and work that magic. Nak mandi. Hello, 99, ada orang stok saya ya. Phone aku mana weh? Tolong call jap. Yelah. Ha, dapat tak? Hello? Weh! Hai. Ya. Yeah. Orang Sarawak tu eh? Haa. Oh, asal tak macam orang Sarawak pun. Tak ingat muka Maxi kena orang Sarawak kah? Makcik be like, anak awak dapat berapa A? Satu A je. Yang lain, semua A plus. Papi. All you ladies pop your pussy like this. Pop your pussy like pop.
Hello Bul, kami dengar kita boleh kelakar Sarawak, pernah lah. Bro, jom lepak. Boleh, tapi kau ambil aku. Tak ada hal, bro. My honey bun sugar plum, pumpkin. Bila member buat jahat waktu sekolah rendah? Ayok, tatayok, cikgu. Waktu sekolah menengah? Lu buat jahat, mana nak ajar? Hai. I'm home! Memang aku seorang je kat rumah. Now watch me whip, kill it. Now watch me nae nae. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me nae nae. Are y'all ready, kids? Aye aye, Captain. Can't hear you. Aye aye, Captain. Can't hear you. Oh my God. Gratata. Gratata. Aiman, beli tambah minyak. Kamu rasa beli minyak lagi hati lah. Kamu cakap apa ni? Shhh. Apa? Mengapa? Mengapa? Krik-krik, kawan-kawan! Okay, eh, dah sampai. Nana, boleh minta sikit? Okay, kelas hari ni saya nak buat exam, okay? I just hate when girls take selfie like this. Please, you're not cute, okay? Yo, saya bersama sendiri. Cuba teka aku kat mana and dengan siapa. What does the fox say? Curi-curi ya. Ketak gila seluar. Aku tengok pantat kau full besar. Wow, it's so pretty. Do you want to see the prettiest one of all? Yeah, it's right here. And I love myself. Cuba kita fikir. Kalau pengkit dengan pondan bercinta, yang mana satu lelaki dan yang mana satu perempuan? Fikir masa-masa. Hey, Macha, roti nojo latif satu. Roti nojo latif? Roti kosong, kosong. Hai, Man, Miza dapat berapa? Mak kehidupan Durina hanyalah keseronokan dan angan-angan. Wei Din. Apa dia? Shine bright like a diamond. Hi guys, Aiman Afiff here. Who's Aiman Afiff? So I think that I found myself a cheerleader. She is always right. Hey, remember that I used to have a crush on you? Yes, why? Well, that was a stupid mistake I ever made. Hairstyles in the morning, like. Kata peminat, tapi asyik mengumpat. Pergi bawa bertaubat, takut nanti terlambat. How normal people skate? How I mind skate? How I skate? Oh my God, this my jam. Girls, the white shawl, the pashmina, the tudung sarung. Boys, tudung, tudung, Yuna. Wait, it's Monday, right? Aiman, dah solat asar ke belum? Nanti-nantilah. Aiman, lebih baik melakukan perkara yang wajib dulu. Aiman, solat itu tiang agama. Danish, Nora Danish. Nora Danish, Nora Danish. Morning, ladies and gentlemen, this is Captain speaking. We're gonna have some wiggle, wiggle, wiggle. Oops, I'm sorry. Ni baru balik ni dari mana? Aku tadi pergi beli cermin untuk kau cerminkan diri kau. Girls like guys to be like. Bite lips, bite lips. Hungry, go eat lah! Baby, won't you come my way? Got something I wanna say. Kelak confirm, oh, keluar. Confirm, kita ambil kamera ah. Okay, bakal kau. Oi, boleh bakal kau tu sabar bah.
Saya sangat kecewa dengan keputusan kuis ni. Saya buat senang tu tak? Memanglah senang dah kau tahu jawapan apa. Hello bro, aku dah nak turun dah ni. Breakfast kat mana tadi? Bro, breakfast tak jadilah bro. Apa? Aku bangun awal untuk ni tahu tak? Warning, warning, short people on board. Seriously? Yes. Like, seriously? Yes, shut up. No, you shut up. No, you shut up. No, you shut up. No, you. Ya, baru. Ha, kenapa lambat masuk kelas? Sebab signboard, cikgu. Signboard apa lagi ni? School ahead go slow. Yelah, itulah aku cakap tadi. Shhh! Kau ada apa? When your crush pass by and you just like, I got my eyes on you. Knock knock. Who's there? Shatta. Shatta who? Shatta fuck up. Smile as sweet as honey makes me want to call you my honey. I may not have some money, but will you be my honey? Oh, I think that I found myself an annoying bitch. Please shut the fuck up. I nak boyfriend lah. Saya sudi jadi boyfriend awak. Oh, ke macam kita ada hati nak jadi boyfriend kita? I feel like going out, so it's a sunny day. Never mind, I'll find another day. Amboy, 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 amboy. Siapa kata tak ada gadis Melayu yang tu nak mampoy. You Cina ke? So I dah jatuh Cina kat you. Jadi Cina, cinta, you know. Gabriella has an umbrella. Do you think she wants to be our Cinderella or nah? Or nah? Do it for the vine. Tak nak lah. Do it for the vine. Aku cakap tak nak lah. Do it for the vine. Bagi itu. Pergi kedai, beli bra. Kedai tutup kan? Salah. Sebenarnya, saya ni lelaki. One finger, two words, satu Malaysia. Hey Aiman, tadi you like sama siapa? Baik you bagi tu I. Your pesaing. When you receive a lot of miss call from your mom, you just like, apa ke budak sebelah ni buka lagu Nora Danish awal pagi. Nora Danish, Nora Danish.